Korang nampak tak depan TV ni? Ada bermacam-macam series tisu daripada Karina. Tisu-tisunya lembut dan selamat digunakan seisi keluarga. Dihasilkan hanya dari 100% pulpa dara dan 100% kapas tulen asli. Sesuai juga untuk orang yang berkulit sensitif. Kalau korang nak tahu, sekarang ni Karina sedang mengadakan kempen We Care We Love. Dan ada 4 siri tisu yang diperkenalkan oleh Karina. 1. Penjagaan kecantikan atau beauty care, iaitu tisu kering terdiri daripada Karina Handkerchief Tissue, Karina Wallet Tissue dan Karina Box Tissue. Lembut dan tahan lasak sesuai untuk kegunaan kecantikan sebab ia bersifat hypoallergenic. Siri kapas yang diperbuat daripada 100% pure cotton dan tidak akan menyebabkan iritasi atau merengsekan kulit. Bayi pun boleh guna. Penjagaan kesihatan atau health care terdiri daripada Karina Wet Wipe dan Karina Antibacterial Wipes. Yang ini pula siri tisu untuk kitchenware. Untuk bahagian dapur, tisu dapur ni bagus. Kalau macam ada benda tertumpah ke, minyak ke, senang nak cuci. Sekali lap je dah meresap. Lihatlah dua beradik ni tengah main. Tapi kenapa yang seorang tu mulutnya merah benar? Rupanya lipstick mama dia main. Aduh, kenalah cuci mulut dia dengan antibacterial wipes ni. Harap-harap bolehlah hilang kan. Wipes tisu ini bagus tau sebab ia mengandungi 99% air dan tiada paraben. Ia sesuai untuk kulit baby dan yang pastinya ia tidak meninggalkan iritasi pada kulit. Acuh. Alamak, berair pula hidung ni. Kena cari tisu ni. Adakah dalam beg ni? Takut tak bawa. Cuba. Ada pun. Lega rasa. Mujurlah ada tisu ni. Buat spare dalam beg. TB selalu guna facial cotton ni untuk buang makeup-makeup di muka. Bagus guna ni sebab tisunya lembut dan yang penting ia diperbuat daripada 100% pure cotton. Tengoklah kotoran pun tanggal dengan senang. Sempena kempen Karina We Care We Love, Karina sedang mengadakan kontes review and win di mana 300 penilai terbaik berpeluang memenangi 3 bulan bekalan rumah Karina bernilai RM150 untuk setiap seorang. Dan jangan lupa dapatkan Karina Limited Edition We Care We Love Bag. Untuk info lanjut, follow link-link ini. Selamat mencuba. Good luck. Bye.